Assalamualaikum dan salam sejahtera. Baiklah, berdasarkan paparan imej kemeradaan terkini, hujan kini masih lagi dilihat berlaku secara berterusan melibatkan kebanyakan kawasan di Sabah dan juga negeri Sarawak, terutamanya di bahagian Sandakan dan juga Kudat di negeri Sabah serta bahagian barat negeri Sarawak. Dan Stesen Meteorologi Pantai Kuching pada hari ini telah pun mencatatkan taburan hujan tertinggi pada setakat ini, iaitu sebanyak 243.5 mm. Oleh itu, Malaysia masih lagi mengekalkan amaran hujan berterusan peringkat bahaya melibatkan bahagian Kuching, Serian, Samarahan, Betung dan juga Seri Aman. Manakala lain kawasan amaran masih lagi dikekalkan di peringkat waspada dan juga buruk. Selain itu, Malaysia turut menaik taraf amaran hujan berterusan peringkat buruk melibatkan bahagian Kudat dan juga Sandakan. Manakala lain kawasan iaitu kawasan Pantai Barat, Pedalaman dan juga wilayah Persekutuan Labuan masih lagi dikekalkan di peringkat waspada. Amaran ini dijangka akan berterusan sehingga 26 Disember nanti. Oleh itu, bagi orang ramai yang tinggal di kawasan berkenaan, anda dinasihatkan supaya sentiasa berjaga-jaga dengan kemungkinan banjir dan juga angin kencang yang boleh berlaku. Baiklah, seterusnya, Malaysia turut mengekalkan amaran angin kencang dan laut gelora kategori pertama, kedua dan juga ketiga bagi kawasan-kawasan yang berkenaan sehingga 27 Disember nanti. Dan di sepanjang tempat amaran, keadaan ini adalah amat berbahaya kepada kebanyakan aktiviti pantai dan juga perkapalan. Baiklah, kita teruskan dengan melihat paparan imej gemeradah bagi Semenanjung Malaysia. Hujan kini hanya dilihat berlaku di sekitar negeri Johor dan juga pedalaman Semenanjung, iaitu di negeri Perak, Selangor, Pahang dan juga sedikit di Negeri Sembilan. Namun demikian, keadaan ini dijangkakan akan berangsur reda menjelang malam nanti. Baiklah, sekian sahaja laporan cuaca untuk petang ini. Sekarang kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian, saya Wani Yahya. Assalamualaikum.